Cepatlah Bob. Nak potong ni. Satu. Oh, nak. Cukup, cikgu. Tiga je, cikgu. Tiga je. Memang saya dah potong dulu tu. Pastikan. Ya, gebu, Mat. Macam... macam tak sama je ni. Macam tak sama tu. Timbang lah. Timbang. 274. Tergolik, Mat. Apalah lebih-lebih sikit. Weh. Lebih-lebih kurang. Balik-balik. Memang dah betul. 800. Ilalat ni sekarang. Dia letak dulu tepi. Cepatlah. Okey. Apa function dua kata kalau tak guna dua kata? Kan lagi senang kan? Dia kena tanya cepatlah. Dah. Kan kita buat roti. Acik kau zoom kan? Taklah. Aku ini dah. Roti kita orang. Dia nak record untuk kita buat pizza. Tak boleh. Siapa? Mana boleh? Modal. Modal. Was ni. Aku. Cek dah. Dah. Kita orang yang tuan botak. Okay. Tak suka kat tangan. Okay. Lepas tu dah ni. Dua combo. Okey. So kita pastikan dia macam ni tau, dia memanjang. Sebab roti. Ya. Jangan berdengung je. Cikgu macam ni. Okey. Lebarkan sikit. Kita nak makan. Kita nak tunjuk juga. Biar tahu. Okey. Dari belakang. Dari atas lah cikgu. Dari atas. Buat gini. Dari atas. Tak ada paha benerang kasih. Kau baik. Tak aman tanya cik. Dia dah ketarik je kan ni dah? Macam ni eh? Macam ni cikgu? Cikgu macam ni? Cikgu macam ni ke? Cikgu. I'm sat here in my bedroom, overthinking way too much. It's like we run in circles, feels like we're running out of luck. I know I'm not the same, but I kinda like the. Macam ni pun juga. Siap, main tak buat. Ada dua lagi kan? Main buat macam ni. Ini kan? Ni aku buat tadi. Dengan. Pisau. Eh, apa benda ni? Awee! Tahu tu roti dia. Roti aku yang ni. Tengok guys. Tengoklah. Tak apa. Silap habis je lagi cantik. Oh my god. Siapa suruh tak boleh tuin je tu? Siapa suruh? Cikgu Toris sini sini je. Satu lah ni. Aku dah marah. Tak, tadi tak nampak. Lepas tu saya buat ni. Yo, tak nampak. Kau yang besar tu. Tak apalah cikgu, pakai dua je. Boleh lah. Okey lah tu. Dah bangun. Jadi saya akan tiga rasa. Tadah. Sabar. Yang ni tadi kena marah cikgu. Mustafa Aziz, lagi dia toreh dia ni.
Tengok Asha. Tengok ayah tidur, kita nak buat ni. Nak kecil. So kita tengok. Tengok sini. Miang. Gambar. Asha bunyi. Ya, dia datang ke sini. Asha tengok Asha ni red. So kecil. Asha pendek. Ami. This is Ami. Tak dapat ditangkap ya. You put on different faces. I think it's tough to be. Oi, lawa, oi, lawa. Mira, tengok, Mira. Letak satu pasuran. Atu tunjuk. Kenapa sikit sangat tak letak tak bawah ke? Tu. Oh my god. Kejap je. Untuk yang ni kejap je. So, pasu kita. Dividing. Wow. Letakkan mozzarella, tak payah banyak-banyak. Mozzarella banyak. Sekali je. Yo, comelnya pizza. Besar lagi. Tebal sangat tu ni. Cikgu. Ya. Oh, cikgu. Pizza kan bulat. Go, bro. Tak cantik siap kau. Wah, modal. Dah angkat. Mak, lawan. Okay. Satu. Wah. This is our mini pizza. Ini tiba-tiba besar ini. Wow. Oi. Wah, cantik. Wah. Makan, cikgu. Cuma kan saya rasa. Yo, jadi tak cikgu. Kita rasa tu modal ni. Sedap. Cuma sebab ni dia panas lagi kan. Memang dia tu sikit. Okey. Roti baget ni dia memang liat-liat sikit sebab dia tak ada lemak langsung kan. Dia air tepung yeast garam. So tengok yang dia pilih. Awak janganlah potong. Nipis sangat weh. Nanti tak cantik. Punya potongan yang tak cantik. Sebab awak baksa je gitu. Tak sih. Okey lah. Saya pula. Kita dah siap. Ada lagi yang belum bakar. Tapi ini dah siap. Cheese dia. Ni mini pizza kita dah nak jual. Kita nak makan. Sini. Tak nampak. Kita nak buat chicken chop hari ni. Okay, vlog kita. Nak pergi nelayan ke nak masak ni bang? Yeay, kucing! Allah, hangit balik ke awak? Tak, ini hangit tadi. Lepas ni macam biasa masak lagi.
pula lah. So mari kita tengok Atun. Hai Atun, masak apa Atun? Masak sayur. Masak sayur, okay, so kita pula nak masak sayur. Masak garlic. Tak nampak lah muka koi perasanya. Nampak tangan je. Apa Mira? Kenapa aku tak potong kecil yang tadi? Kenapa aku tak potong kecil? Jangan buat banyak black pepper dah si. Tak ada dah api tu. Kau tak nak api ni, orang nak sahur tak ada lah. Wah! Oh! Cut on 4K. Apa dekat tu? Bangga betul. Lala jatuh. Dah. Cukup. Kena ambil pinggan. Which pinggan? I think this is the one. This big enough. I think this one. Yep, this the one. Let's go. Don't forget the sauce thing. Pasti kan aduk tarik sikit-sikit ke? Aduk kat dalam sini. Tarik, tarik. Tak terlalu eh? Boleh tak? It's a nice thing, baby. This love is bittersweet. It's not what I need. You're happy when I'm not faking a smile. Emme. Eh, makin banyak. Macam tu. Tu plan zam. Tada. Rasanya tolak ke sini sikit kot. Boleh tak tolak ke? Haha. Okay dah. Tuang gravy. Tadi apa kat mana? Dia tu lah. Haa. Tak boleh letak kot. Tak boleh letak. Aku tak makan dengan sorry. Okay. Sedap? Kenapa tak makan tu? Yap. Dah siap. Jom. Apa nak pakan dulu tadi? Okay, hari ni kita buat chicken popcorn. Tak banyak. Yo, chicken popcorn. Macam ni handmade ya? Gentel, balik. Lagi. Gentel lagi. Cedok. Gentel lah. Gentel, balik. Macam tu. Kecil lah. Bagi kecil. Cedok, gentel. Balik. Okay. So kita buat seterusnya sampai habis ayam ni. Okay, kita ada chicken wing. Mana chicken wing kita? Chicken wing? Mana? Oh ya, kita punya chicken wing guys. Paling sedap. So hari ni kita akan makan ayam-ayam dan ayam. Kita beranak ayam. Okay. Betelur lah kita hari ni.